bos dia review motor saya. Bagi saya satu sebab kenapa kena review motor awak. 2 bulan sudah jalan 15,000. Day trip Singapore KL. Bos berani ke? Motor ni? Yes, motor ni. So guys, peminat Yamaha yang pakai Suzuki Super Sport tahan rasa yang sesuai untuk beginner. Suzuki GSX 750S guys. Dengan enjin 749cc, 4 lajang fuel injection, liquid coolant 4 inline. Paling penting, double overhead cam, bos. Betul? Hello, awak datang sini review motor ke menganjing ah? Dengan Suzuki Dual Throttle Valve System, 113 horsepower dan 80.4 Nm torque. Torque speed dia. Hari itu boyfriend saya bawa slow je, tak sampai 27 poin. Saya tak tanya awak. Sebagai keluaran terbaru Suzuki yang sudah berhenti production, motor ini pakai upside down fork, double disc depan, pakai single disc belakang, ada ABS guys, lampu depan pakai mentol, sebelah mati, ada spotlight, boleh tukar warna. Nasib baik LED guys, full LCD meter, dan yang paling penting sekali, ada 3 level, traction control. Sebagai motor, geng-geng jimat. Bos, agak-agak sikit, you single, tak ada tanggungan. Sorry ya, lupa saya single. Sebagai motor geng-geng anak muda. Motor ini, kelas 5, wajib patah. Pakai side mirror, Rizoma replica. Windscreen, tak ada jenama. Ready to cover. Beli online je bos, ada tanggungan mah. YFJF. Sebagai trademark Abang Jimat. Korang faham lah ya. Signal korang ikan. Sebelah fungsi. Sebelah atas fungsi. Bro, confirm baru pakai 2 bulan. Sebenarnya belum muatlah 2 bulan. So guys, selepas pasang tabung slip on MT15 atau MT25. Inilah dia. Hey. Hey bro. Ini buat apa ya? Boss, you single, you tak faham. Bagi saya benda tu. So guys, like, follow, comment, share untuk lebih moto seterusnya. You single, tak ada tanggungan. You single, you tak faham. Why? Eh, bos, ini harga berapa? Moi, harga ni bagus tau. Design terbaru, double layer shell. Span semua boleh buka. Paling penting, sesuai untuk perempuan cantik. Macam apa? So, berapa? Harga dia RM299, tapi untuk awak RM249 saja. RM30. Bye bye. Lain kali jangan datang lagi tau. Bos, ni berapa? Mana satu? Jenama apa? Cantiklah ni. Saya suka. Berapa? RM299. Bos, boleh murah sikit tak? RM298 boleh tak? You ingat barang sekarang murah kah? Pergi, jangan kecoh, jangan kecoh. Thank you, bos. Balance saya. Tak apa, bos, tak apa. Thank you lah. Ni berapa? Sakit. Bos, 30.